Assalamualaikum. Apa khabar semua? Dan share dengan like, subscribe, share. Hari ni kita mengacau rumah customer. Nama dia Aris customer. Customer kita Aris. Okey. Okey, kita Aris namanya Ini rumah customer. Sana sikit. Sana sikit. Sana tak ada tadi. Buat sikit sana. Pigai-pigai. Berapa kan, Mat? Berapa kan adalah air? Okay, share dan like, subscribe eh. Hari ni kita meracun. Hari tu kita menebang. Ni meracun. Subscribe eh. Hey, tak. Hey. Okay, subscribe. Share dengan like. Tak yang bongkok sangat hobi dia. Nampak banyak bongkok. Dia boleh ejah. Dia tu bisa. Boleh ejah, ejah. Okay, share. Like, subscribe. Okay. Okay, cukup. Okay, beres. Okay. Hey, beres. Okay, siap. Siap dah. Assalamualaikum. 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 Siapa dia? Siapa dia? Ayah dia? Okay, dek. Okay, hari ni kita meracun ni. Kita cuci sikit lah pam tu. Basuh. Ngai bilah gitu. Okay. Jangan lupa subscribe guys. Subscribe tu gratis. Okay. Hari ni kita guna power spray. Power spray. Okay. Sekejap. Okay. Assalamualaikum. Okay kak, siap dah. Ha, nanti apa hal. Dia racun ni dalam seminggu tiga hari. Dia kuning tu beritahulah. Dia dah dekat dua minggu lah. Aha, beritahu lah. Ha, siap dah. Ha. Okey, okey, okey. Saya nak basuh pang racun ni. Okey, kak. Okay. Bawa belakang. Kita bilas sikit pang tu. Sebab ada racun dah. Okey. Okey, bye. Dan subscribe eh.